بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين أما بعد. muslimin dan muslimat para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini 26 5 2023 kita teruskan bacaan kita dalam sebuah buku sekitar kitab yang kecil ni nama dia ahaditsuddajal Ahadi fis sunnatin nabawiyah wa tawdihuha bil khara'iti al mu'asirah Hadis-hadis yang menyebut tentang Dajjal yang terdapat dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan penjelasan tempat-tempatnya dengan peta semasa. Alhamdulillah sebahagian daripada cerita yang kita akan cerita ni ada dalam buku ni. Buku kisah ghaib ni ada. Tuan-tuan yang sudah ada buku ni boleh buka muka surat hadis tentang dajjal ni pada muka surat uh, 233 233 yang pentingnya bermula daripada kisah 44, 45 dan 46 itu ada kaitan dengan Dajjal. Kaitan dengan cerita yang kita akan baca ini. InsyaAllah. Tajuk kita, Sifatul Masihid Dajjal sifat-sifat dajjal ni bagaimana dia punya sifat ha, dia setiap setiap makhluk tu ada sifat dia hayawan gajah dengan lembu tak sama tak? dajjal ni sudah pasti ada dia punya dia punya sifat-sifat dia yang perlu kita kenal supaya kita tahu oh dia inilah dajjalnya Jaatis sunnatun nabawiyah terdapat dalam sunnah-sunnah Nabi dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam penjelasan tentang sifatil masih dajjal liyahzarul mukmin supaya orang mukmin berhati-hati berwaspada dengan dajjal kata Abu Abdullah Muhammad Al-Qurtubi rahimahullahu taala Al-Qurtubi telah menceritakan dalam kitabnya Al-Mafatih fi Syarhil al Masabih. Dia kata wasafan Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dajjal wasfan lam yabqa ma'hu ma dhi lubbin iskal. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menceritakan kepada kita tentang sifat dajjal yang tak ada tak ada sebarang keraguan lagi. Kalau kita tengok oh tu dajjal. Sifat-sifat dia tu semuanya zamimah, buruk, Jelek kata orang Mana kalau orang yang punya pemikiran yang baik Pemandangan yang mukmin Dia tengok dah jatuh huduh Dan Allah SWT telah menetapkan bahawa Orang yang buruk perangai akan percaya kepada Dajjal Walaupun dia bawa pembohongan Penipuan Kebodohan Tapi orang-orang yang lebih teruk daripada dajal boleh percaya kepada dia nauzubillahi min fitnatil masih dajal kita minta berlindung Allah taala daripada al masih dajal nah, jadi al-qurtubi dia bawa dalam kitab juga at-tazkirah fi ahwalil mauta wa umuril akhirah ni kata-kata qurtubi tadi kemudian sifat dajal ni ada beberapa perkara ini ini diambil daripada kitab al-mafatih fi syarhi al-masabih Sifat yang pertama azimul jism besar dajah atau besar body dia kita tak tahulah besar mana sama ada besar gajah ke besar orang yang besar gitu ataupun giant apa dia panggil ni gerkasi ke wallahu alam ini berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dicerita oleh Tamim Ad-Dari Fantalakna sira'an hatta dakhalna daira Jadi kami pun Cerita Tami lepas ni Panjang hadis dia Tami ni dia, dia, naik laut Dia mengembara di lautan Kemudian kapal dia tu hanyut Sebulan dia lambuk ombak sampai di satu pulau Satu pulau tu dia pergi Dia jumpa dengan makhluk pelik ha, Cerita Tami ni Cerita Tami Ad-Dari ni Jumpa dengan makhluk pelik Tuan-tuan boleh tengok dalam buku kita ni Kisah Raib ni Kisah yang ke-44 Kisah Hadis Tamim Ad-Dari Kisah yang ke-44 uh, Cerita dia pelik Kemudian binatang yang besar tak tahu tak tahu jantan tak tahu tak tahu depan belakang bulu gitu dia kata ni bawa dia kata suruh kita tengok dalam gereja, dalam dair, ada dair tu dipanggil dia kata al-kanisah. Satu rumah khas, rumah ibadat gereja gitu. Mau tengok dalam tu ada apa. Dia kita tengok fa fi a'zamu insanin ra'aynahu qattu khalqan. Kami tengok dalam gereja ni seorang manusia yang besar rupa dia. Tapi taklah besar benar sebab boleh masuk dalam bangunan. Kalau besar doa tak boleh masuk dalam bangunan. Itu yang kita kata dajjal ni besar tapi bukanlah macam luar biasa macam bukit itu besar <coughs> Hadis dalam Muslim. Warna dia apa? Yang kedua, rajulun launuhu ahmar. Dia ni seorang laki-laki berwarna kulit dia warna kemerahan. Abyadu yamidu ila syukrah. Orang yang panggil bahasa jenis merah, Merah apa Penting kulit dia tu kemerahan gitu. Macam orang putih selah gitu, merah. Dalam hindal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dalam hadis Nabi sebut fa iza rajulun ahmaru jasim. Aku tengok seorang laki-laki berwarna merah jasim tubuh besar. Ha dakhmul jismi. Itu dah sudut warna dajal. Warna merah, warna orang putih dia panggil. Yang ketiga, a'warul ain, a'warul ain mata dia sebelah tak ada sapu sebelah sebelah dia ada tapi hak sebelah hak ada pun timbul ka'anna aynahu aynabatun tafiyatun mata dia tu macam biji anggur hak anggur hak besar tu topok dia naik Tubik keluar gitu Aha, kena dah dah kali ni kalau jumpa orang lagu ni ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam wa innal masiihad dajjal a'warul 'aini al-yumna. Jadi mata kanan dia tu. Yang a'warnya ka'anna 'ainuhu 'inabatun tafiyah. Macam sebiji biji apa ni anggur keluar tau sebutir gitu. Kalau sebelah lagi tak ada. Tertutup. Itu muttafaqun alaihi dalam riwayat Muslim kata a'warul 'aini al-yusra yang mata dia tu akwar dia tu di apa yang cacaknya sebelah kiri kata di Ibnu Abdul Daim An-Nuaimi rahimahullahu taala seorang ulama hadis kata al akwaru min kulli syai cacak belaka dia tu mata dia Hak ada apa timbul hok tak ada pula tersapu mata gitu kosong tu tepat lubang mata ni tutup macam kulit tebal di situ dua-dua mata dia cacat Hmm. Satunya tak ada langsung, satu lagi timbul. Kata di Al-Muzhiri, fa'in qila, oh, timbul soalan. Timbul soalan dia kata, fa'in qila, orang tanya, Mal hikmatu fi annahu khuliqa awar Apa sebabnya Allah jadikan dajjal ni mata sebelah Kenapa? Kenapa tak jadi buta selalu sini? Ha. Nah. Jawab dia li'annahu law kana ma'ufan bi'afatin ukhra ghair awar. kalau dajal ni kena penyakit lain kena di paha dia di lengan dia ke di belakang dia ke tak nampak ini salah satu daripada ciri-ciri yang orang boleh kena dajal ni sebab zahir dia punya cacat orang tengok ush kakah ni Ha, kalau kita orang eh, kapulah ni menata ni mari dah dah, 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 dah jadi jadi mudah nampak. Ha. malam apa ni, walau kan akma kalau dia buta pula, dia tak boleh nak kepedayakan orang, dia dia sendiri kena orang itu, orang hari, hari. Jadi dia boleh jalan sana sini dia boleh mengembara timur barat boleh pergi mata dia wala macam tu tapi dia boleh berjalan kalau dia buta dia nak tipu dia buta nampak ha. itu dia panggil selang Allahu Akbar Jadi kalau dia buta tak nampak Nak, nak tipu orang Sedangkan hijau dajjal Hijau dajjal ni menipu Sebab itulah bahayanya hijau menipu ni Tak kira lah Tipu duit ke Tipu dalam bak apa saja pun Ini dia panggil spesies dajjal Perangan lagu ni perangan dajjal Sebab hijau dajjal ni menipu Semalam kita dah sebut Itu termasuk dia panggil dajjal jilah Dajjal jilah ni maknanya Dajjal-dajjal kecil anak cucu dia ha. sifat yang keempat tanda yang keempat ni sifat dia yang keempat ala aidihi almamsuha zafratun ghalizatun maknanya mata dia hak tertutup tu ada selaput kulit yang tebal jildatun tughsil basar maknanya kulit tebal tak nampak apa ha. berdasarkan hadis riwayat muslim inna ad dajjal mamsuhul ain alaiha zafaratun qalizatun matrih tutup tu tebar dia punya kulit selapuk dia tu kulit rawahu muslim sifat yang kelima maktubun baina aynaihi kaf huruf-huruf kaf fa ra kaf fa baca dia kafir baca dengan sabdu dengan alih bagi atas tu kafir yaqra'uhu kullu muslim semua orang muslim hak boleh baca apa baca hak tak reti baca atas dunia ni tak pandai langsung arab boleh baca bila mari dah jai so Allah Taala bukakan hijab dia tu dia boleh baca oh kafir kafara kafir dah jai ni boleh kenal ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam maktubun baina ainihi kafirun, thumma tahajjaha Nabi kata tertulis di antara dua mata dia tu kafir kamu nak nabi eja mengeja kaf fa ra tiga huruf yaqrahu kullu muslim semua orang Islam akan baca yang boleh membaca baca, yang tak reti baca Arab boleh baca Allah taala beri kemuliaan kepada orang muslim untuk menyelamatkan dia daripada fitnah dajjal yang keenam jufalus syair oh dia punya bulu bulu dia rambut dia lebat ha, rambut dia jebat hadal hadis rawahu muslim jufalus syair ha, jufalus syair maknanya dia punya rambut dia terlebat hmm macam mana yang ketujuh sya'ru ra'si mutajaddidun jiddan eka orang panggil macam rambut orang asli tu kotok rambut negro ah ha, dia polah betul rambut dia tu ghairu mustarsil ah jadi daja tu warna dia merah rambut dia kotok Orang late kata kotok ni rambut macam orang asli tu apa panggil eh kerinting Ya betul rambut negro lah mudah. Ha, -ha lagu tu rambut dia. Hmm. Jadi biasanya rambut negro ni tak sesuai dengan orang putih. Negro dia hitam. Baru sesuai dengan dia. Orang putih ni biasa rambut dia panjang betul gitu. Tapi dajah ni, orang tu kata dajah ni cacat belaka dia. Rambut dia pun tak, tak sesuai dengan dengan warna dia. Allah. Dia huduh-huduh rupa huduh perangai ni habislah Orang kata habis dia punya kemuncak dah ke keburukan dajal. Fahaza <Sessizuk> wasfun ini dia kata sifat yang buruk bagi bagi dajal sebab rupa dia tak boleh tak sama tak tidak tidak matching dengan rambut dia. Ah ha, gitu. <Sessizuk> <Sessizuk> kata di Nabi se sebenarnya Nabi <Sessizuk> waraitu warahu rajulan ja'dan qatata aku tengok di belakang Nabi Isa tu ini ini Allah Taala bagi mukjizat dah Nabi kita nampak Maknanya Isa akan kejar Dajjal esok di akhir zaman Sebab Dajjal ni mati di apa ni eh, di, Dengan dibunuh oleh Nabi Isa Aku tengok seorang lelaki-lelaki yang rambut dia kerinting Ataupun rambut kotak gitu tu Warna dia merah Kata di Qadiyak Kasudan Macam rambut orang Sudan dia kata Ha, ialah rambut orang asli bagi kita sini kat mudah Sifat yang kelapan 8 la yuladullah. Dia tak ada anak. Tak ada anak. Maknanya dalam hadis Muslim Nabi kata innahu la yuladullah. Dajjal dia tak ada anak. Kalau ada anak tu bukan dajjal tu dipanggil dajjal jilah. dajal dajjal-dajjal cucu dia tak ada anak. Dia tak ada anak. Berapa sifat kita ada di sini? Ada 8 sifat. 8 sifat dajjal. Wa bayanul ahadithil waridah fi dhalik Nabi kita akan sebut beberapa hadis Yang menyebut tentang cerita Dajjal ni Berapa hadis Hadis yang pertama Qalat Fatimah tu Qais Tuqais radhiyallahu anhuma Fatimah kata Aku dengar seruan orang panggil Biasanya juru panggil ni Bilal dia panggil as-salata jami'ah Biasanya kalau panggil as al jami'ah ni Nabi panggil berhimpun di masjid Ada isu Ada perkara, ada peristiwa yang nak disampaikan Kalau azan Orang okay, tahu dah itu untuk salat as al jami'ah ni Untuk beberapa peristiwa Jadi aku pun keluar ke masjid Aku salat bersama dengan Nabi SAW Fakuntu fi safin nisa'i Lati tali zuhuril qawm Maksudnya dia kata aku duduk di sah wanita yang paling depan sekali. Zaman Nabi dia susunan soft laki-laki kanak-kanak wanita. Dia tak ada tak ada langsir macam kita ni. Masa tu mata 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 baik lama kita ni tak ada langsir kau duk tengok mocik belakang. Mocik pula kena lutu rama. Ah oh, penat nak tengok tak Ah oh, penat. jadi orang tak tengok orang. Jadi kata di Fatimah nak dia Rawi hadis ni dia nak menguatkan cerita dia, dia cerita peristiwa. Aku duduk depan sekali. Falamma qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatahu jalasa alal mimbar. Bila Nabi sudah salat, Nabi naik atas mimbar. Ha, biasa dia nak cerita benda benda penting lah tu. Nabi naik atas mimbar. Wahwa Sedang Nabi ketawa. Nabi naik atas mimbar dia suka. Faqala liyalzam kullu insani musallahu. Nabi kata setiap orang duduk di tempat solat dia jangan bergerak. Jangan duduk undur-undur gelasa cari tiang tak. Setiap orang duduk tempat solat dia tu. Tempat kawak solat salam duduk situ. Summa so, Maka Nabi bertanya, "Atadruna lima jama'tukum?" Kamu tahu kenapa aku kumpul kamu? Kenapa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. itu je. Ini adab para sahabat. Bila Nabi tanya benda-benda tentang ilmu, mereka kata Allah dengan Rasul yang tahu. Kami tak tahu, duk tunggu Nabi bagi tahu. Tapi kalau Nabi bagi Nabi tanya soalan, jangan pula macam tu. Memakan makan nasi dah hari ni. Allah wa alam. Ah ha, ni tak betul. Jalan lagu tu. Ha, ini soalan tentang ilmu, tentang jawapan yang ada di tangan kita, kita kena jawab. Tak. Ha. Qal ha. Kata Nabi ini wallahi ma jama'tukum li raghbatin wala li rahbatin. Aku kumpulkan kamu ni bukan nak menakutkan kamu, bukan nak apa ni nak meri satu galakan atau nak menakutkan. Walakin jama'tukum li anna tamiman ad-dari kana rajulan nasraniyan. Aku kumpul kamu ni sebab Tamim Ad-Dari ni seorang yang asalnya Kristian. Nasar, Nasara Nasara asalnya Nasrani. Apa dia apa jadi dengan Tamim? Ha, tengok tengok kita ni. Yang ada kita ni boleh buka um, apa ni muka surah 220. Dia kata Tamim Ad-Dari Faja'a fabaya'a wa aslama. Dia mari jumpa aku. Dia ikat dia Islam, dia ikat setia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dia telah mencerita kepada aku satu peristiwa yang dia lalui serupa dengan apa yang aku cerita kepada kamu tentang dajal. Mana cerita Tami dengan cerita Dajjal yang aku cerita tu ada persamaan. Saya baca terjemahlah laju sikit ni. Haddatsani anna raqiba fi safinatin bahriyah. Tami kata dia bersama dengan 30 orang laki-laki daripada Bani Lahmin wa Juzam. Ini Bani daripada daripada Yaman. Naik bahtera di lautan belayar dia kena di lambung ombak sebulan laut, laut, laut berarti, tak nak berhenti tak sampai ke darat duk mai tengah laut ha <laughs> sudah summa arfa'u ila jaziratin fil bahri hatta maghrib maghrib syams jadi dia pun ila al-pahwara sebulan tu bahtera kapal dia menghampiri pantai jazirah satu buah pulau pulau dekat dengan maghrib tepat jatuh matahari Fajalah suvi akrabis safinati. Dia pun naik. Biasanya kalau kapal besar ni dia ada anak kapal untuk orang yang nak pergi ke pulau tu. Nak gi nak pergi ambil barang-barang ke nak pergi buai sebab kapal besar tak ada. nak pergi pulau. Dia punya rapak, dia punya apa ni mungkin air cetek. Bila aku masuk ke pulau, cerita Tami kata bila dia pergi ke pulau, apa jadi? Dia tiba-tiba dia tengok ha, dia tengok seekor binatang yang banyak bulu dia benata bulu ha. tak tahu mana depan mana belakang tak tahu di mana kubur mana dubur Pakai bulu gitu ya ha, ah sudahlah jadi sahabat-sahabat ni bertanya wailakima anti apa awak ni manusia manusia kau gapo mun ni pelik ni jenis bulu tak tahu depan belakang ni kata dia saya ni anak al-jassasah jassasah ni macam pengintip bagi pihak dajal. Dia ni tali baru dajal, pengintip. Aku de Jadi sahabat ni tanya pula, apa jasas ni? Apa jasas tu? Gapo benda tak ada dengar ni benda pelik ni. Qalat ayyuhal qaum in taliqu ila hadzal rajuli fid dair. Mai. Kita pergi ke gereja tu, pergi cakap dengan orang tu sebab dia nak dengar sangat cerita kamu ni. Dia duk tanya cerita kamu ni. Qalam samat lana rajulan fariqna minha. Bila kita dengar cerita orang pelik duk dalam gereja ni, kita takut nak pergi, takut kena kesakut, takut hantu, takut, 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 takut syaitan. Tapi oleh kerana dia ajak kita pergi juga. Bila masuk dalam gereja tu, tiba-tiba kita tengok seorang manusia yang besar wa ashadduhu wasaqan sedang diikat. Ha. Dia kena ikat dengan besi. Rantai besi kena ikat. Tangan dia Dia belenggu di tengkuk Makhluk apa ni Ma baina rukbatai ila ka'bahi Bil hadith Makna tangan Lutuk sampai ke pohon tu Kena ikat belakang Kena belenggu gitu Azhar hadith rawahu muslim Jadi Tami ni cerita Panjang lagi hadis tami ni Tapi saya tak nak ambil separuh Sebab hadisnya ni banyak lagi Kita ikut dalam kitab kita Nak cerita tami penuh Tengok dalam buku Buku kisah raib Maknanya Nabi bagi tahu bahawa Tami ni adakah dajjal sudah muncul? Sebagaimana Nabi nak Tami tengok dia dia dibelenggu. belenggu. Siapa dia belenggu? Nah, boleh jadi malaikat yang kurung dia. Dia tak boleh keluar lagi. Nak kurung keluar akhir zaman. Bukan masa dia keluar lagi. Kalau dia keluar tu sudah tanda kiamat. Wallahu alam. Nah, satu. Hadis yang kedua, Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis tadi riwayat Bukhari Muslim. Hadis yang kedua ni Nabi kata arani lailata manam indal Kaabah. Aku tengah tidur dekat Kaabah. Tiba-tiba aku bermimpi tengok aku ni tawah Kaabah. Tengok duk tawah. Fa iza rajulun adam. Tiba-tiba aku tengok seorang laki-laki yang kulit tak cerah. Bahasa Melayu kata sawah matang apa dia? Adam, maknanya kulit gelap macam kulit kita Melayu ni. Kasana ma atara min udmi rijal. Macalah warna orang lelaki laki biasalah. Tidaklah kata oh, sumrah dipanggil sumrah ni orang orang warna warna tidak cerah sangat, bukan warna orang putih. Rambut dia panjang sampai ke bahu. Rambut dia sampai sampai sini. Jauh. Ra, shar, syar. shar. Jadi tapi rambut dia bersikap comel. Dia sikat rambut dia bukan rambut kotak, rambut betul comel. Hei macam-macam Jelah dia ni Iyaktur raksu ma Air duduk titik di, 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 kepala dia Boleh jadi dia bekas ambil wuduk ke mana Dia duduk berjalan tu Dia letak tangan dia di atas dua bahu Orang laki-laki Dua laki-laki Dia duduk tawah Sambil tawah sambil dia letak tangan di atas bahu Fakul teman Hazah Aku bertanya malaikat yang jalan dengan aku Siapa dia tu? Orang comel tu siapa? Dia kata Haza al-Masih ibn Maryam tu Isa, Nabi Isa. Isa anak Maryam. Waraitu warahu, ini dalam mimpi, mimpi Nabi, mimpi Nabi ini betul. Tapi aku tengok orang di belakang dia seorang laki-laki lagi, iaitu rambut dia warna apa ni, rambut kotak tadi. Rambut posa tadi. Awara aini dia punya mata dia tak ada yang adanya mata sebelah kanan dia tu yang yang cacat. Nah, jadi itu riwayat. Summa so, zabtu tu Jadi aku tengok dalam dalil lain aku tengok orang ni seorang lelaki lelaki yang warna merah besar tubuh dia seolah-olah macam seorang yang dikenali masyhur di kalangan Arab tu nama dia Ibnu Qatan. Ha, Ibnu Qatan. Huwa Abdul Uzza bin Qatan bin Amru al-Jahili al-Khuzai Mak dia tu Halah binti Khwailid Adik-adik kharijah Maknanya anak darah kharijah Macam anda Anak ni nak ada Hak rupa pelik gitu ha, Jadi kata Jadi aku bertanya Siapa dia ni? Tanya Malaikat Dia kata Hazal mesih Dajjal Hak depan tu Isa Hak belakang Dajjal Berbeza watak dua tu Hak ni comel Hak ni huduh Hadis ni Mutafakun alaih Hadis ni semua nak menceritakan lapan sifat dajjal tadi ya. Nak ceritalah sifat dajjal tadi. Ada cerita penuh dia nanti Satu-satu kita ambil Hadis yang ketiga Qala bin Umar radhiyallahu anhuma Qama Rasulullah salafin nasi Fa'asna ala Allahi bimahu ahlu Nabi kita berkhutbah Dia akan mula khutbah itu Dengan memuji Allah Azza wa Jalla Summa zakarad dajjal Kemudian Nabi sebut tentang dajjal Wazad al-Bukhari fi riwayatin Bukhari kata fa'at ba' panjang sekali nabi kita cerita tentang dajal. Nabi kata apa? Inni la unzirukum unzirukumhu. Aku beri amaran kepada kamu. Ma min nabiyyin illa waqad anzarahu qaumuhu. Tidak ada mana-mana nabi kecuali semuanya akan beri amaran peringatan kepada kaumnya. Laqad anzarahu nuhun qaumahu. Nabi nuh nuh, nuh. nuh, nuh, Nuh ni rasul pertama selepas Nabi Adam dah beritahu kepada kaum dia ada dajjal. Nah. Walakin aqul tapi aku ada tambahan yang tak pernah dikata oleh nabi-nabi yang lain. Nabi kata ta'allamu annahu a'war. Kamu tahulah bahawa dajjal itu mata mata biji. A'war. Wa anna Allah tabaraka ta'ala laisa bi'awar. Allah Taala bukan macam tu dia punya, dia punya sifat. Jadi kalau orang yang mengaku Tuhan lagu tu bukannya tu, main mata sebut dia lagu tu. Hadis ini muttafaqun alaih. Hadis yang keempat, uh, nabi kita sebut innallaha laisa bi'awar. Wa asyara biyadihi ila 'aynihi. Ain 'ayni. Nabi kita tunjuk di mata dia. La Allah laisa bi'awar. Allah Taala bukan mata-mata daja tu. Dia tunjuk ke mata dia, mana sempurna. Macam mana wallahu alam. Ini kita kena bahapannya dalam bab isbatus sifat. Nak dan sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Tapi kita kena belajarlah kalau nak belajar sifat Allah, kita kena belajar kaedah laisa kamisli syai. Allah Taala tu tak sama dengan makhluk. Kalau kata dia ada mata, Allah Taala melihat, Allah Taala mendengar, berkata-kata dengan apa? Dengan apa yang Allah Taala ada. Kita tak tahu. Kita nak tengok Allah, insya-Allah bila masuklah syurga nanti Allah akan tunjukkan wajah dia Rupa dia kepada kita, kepada orang yang beriman. Kata Nabi, "Wa innal masih dajjal a'war al al al-yumna." Mata dia yang rosak di sebelah kanan macam biji apa tadi anggur yang timbul di mata dia tu. timbul. Hadis ini muttafaqun alaih. Hadis yang kelima, "Ad-dajjal maktubun baina ainaihi kafara." Maknanya tertulis antara dua mater itu kalimah kafara, mana kafir. Kafir. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang keenam sama juga qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam maktubun bayna a'inaihi kafir. Hadis yang ketujuh, ha dengar ni. Yaqra'uhu kullu mu'min. Nabi kata semua tulisan tadi kafara tadi boleh dibaca oleh semua orang mukmin katibin wa ghairi katib orang okay, yang pandai baca Arab ke tak pandai baca Arab semua boleh baca yang penting dia ada iman dalam hati dia orang okay, mukmin oi okay, kafir tu rawah muslim hadis yang ke-8 nabi kata jufalus syar rambut dia apa ni berpulah rawah muslim hadis yang ke-9 kata di Abu Sa'id Al-Khudri tentang hadis Ibnu Sayyid ada seorang budak pelik di Madinah terkenal dengan nama Ibnu Sayyad. Cerita budak pelik ni ada dalam buku eh, Jait ni di, muka, di muka, uh, kisah yang ke 45, kisah Ibnu Sayyad. Tentu baca dalam kitab ni. Jadi Abu Sayyid kata aku pergi dengan Ibnu Sayyad ke Mekah. Uh, dia pun kata, orang kata aku ni dajal. Aku dajal. mau dengar ke tidak Abu Said? Nabi SAW kata Innahu la yuladu lahu Dajjal tak ada anak Kata Abu Sa'id Ya Aku ada anak Mana aku dajjal aja. Nah, itu dia panggil Dia nak nafikan Tuduhan-tuduhan orang kepada dia Bahawa Ibn Sayyid itu dajjal Tapi Ibn Sayyid ni pelik lah pelik. Dia boleh Boleh tahu benda-benda yang pelik ha, Macam Entah apa benda Benda ajaib Lepas tu dia panggil Ibn Sayyid Nabi sendiri pergi hintai dia di Madinah Nak tengok kepelikan dia tapi uh, itulah orang kata dajat, dia kata aku mana aku dajat, aku ada anak. Nabi kata dajat tak ada anak. Wallahu alam. Tamaklah hadis-hadis yang menyebut tentang lapan sifat dajal. Sekarang ini kita jangan mudah terpengaruh dengan dajal. Kita nak pergi kepada Hakikatul masih dajal. Apakah hakikat sebenar dajal ni apa benda kak? Tak. Ha, dengar ni. Kesimpulan dia. Kalau kita baca hadis pula panjang kesimpulan. Al-Masihud Dajjal min Bani Adam. Dajjal ini daripada keturunan anak Adam. Ya betali Allahu bihi ibadahu. Allah Taala nak menguji hamba-hamba dia dengan apa? Dengan Dajjal. Wa yuqdiruhu ala ba'dil asya. Allah bagi kepada dia magic, kuasa boleh buat benda yang pelik. Dia suruh turun hujan, turun hujan. Dia panggil pak cik orang mati keluar kubur, keluar gapa lagi Munak nak gapa ha jadi kalau kita contohnya kita duk musim hujan tak ada tak ada duria dak duria gapa nak king ke ketakap anje tu dulu halu itu dia panggil benda magic Ajaib yang ada pada dajal hmm dan banyak juga yang dia tak mampu kalau dia tu tuhan mesti dia boleh mampu banyak kata Qadiyat rahimahullahu taala al hadisul lati adkhalha muslim fi sahihi mana hadis yang dikeluar oleh Imam Muslim dalam sahih dia fi qissatid dajjal tentang kisah dajjal ini hujjatun hujjatu ahli alhaqi ini menjadi hujah kepada orang yang menegak kebenaran ahli sunnah tentang wujudnya dajjal dia seorang manusia Allah Taala menguji dia terhadap hamba-hamba dia Allah Taala beri kepada dia beberapa keajaiban Supaya Allah nak tengok siapa yang betul-betul beriman, siapa yang mudah terperaya, terpengaruh dengan dengan si Dajjal. Di antara keajaiban dia, tulis nombor satu. Dia boleh hidup balik orang yang dia bunuh. Dia bunuh, tak. Dia sebangun malam. Hidup kawan itu. Ha, satu. Dua. Wa min zuhuri zahratid dunia. Dia boleh tengok bumi yang kering kontang, keluar pokok-pokok bunga, comel. Ha, bisa. Habis saya dah Eh hey, hujan turun. Bumi yang kering naik. Tumbuh. Bunga-bunga nak bunga apa? Tak payah pergi Jepun nak tengok sakura. Ha, ha pakai tengok sini. Gapo lagi bunga hot sour atas dunia ni. Semua dia boleh buat. Yang ketiga, dia ada syurga, ada ada syurga, apa ni? Syurga, ada neraka. Dia hidup bawa. Syurga dia neraka dia. Syurga dia tu neraka kita. Itu ha, gitu. Yang ke seterusnya empat watibai kunuzil arud. Khazanah khazana mah kau gapo dah lebum itu dengan kata dah jah, dah jah keluar keluar. Nah, kita hari ini pun tak mudah juga ni. Nah, jepoh gengge begini. Yang kelima dia boleh arahkan langit untuk hujan, mengarahkan bumi keluar tumbuh-tumbuhan. Payaku anyway... nuzalika kulubi kadarillahi wa masyiatihi. Tapi semua benda tu berlaku dengan takdir Allah Allah Ta'ala yang beri kepada Dajjal Beberapa kekuasaan ni Nak menguji hamba dia yang beriman Tapi banyak lagi benda-benda yang dia Dia apa? Yang dia tak mampu Contohnya Ni dalam kisah yang ke Narik ni tuan-tuan ni Kisah yang ke-40 Ada seorang lelaki-lelaki ni di Madinah Haa. Seorang lelaki-lelaki seorang ni yang ke-47 Dia ni Ghiblawah dengan Dajjal lawan dia. Bila lawan, Dajjal bunuh dia. Bunuh. Sudah bunuh, dia kata hidup balik. Orang ni hidup balik. Ha. Mu cahaya kata tidak? Tak. Aku bertambah yakin, mu Dajjal. Dia nak bunuh kali yang kedua, tak mampu. Itu tandanya dia lemah. Satu. Yang kedua, dia sendiri tak nak baiki mata dia hak apa Tuhan yang mu ni? Ha, kalau mu betul, kalau kita tu bijak sungguh, kita lah kaya dulu. Sebab itulah dajah jilah sekarang. Daja-daja kecil yang ada zaman kita hari ni, ni yang panggil pandai ilmu tarik duit lah. Ilmu apa lagi? Tarik duit ke? jadi jadi kaya tu. Tarik duit. Ilmu tu ilmu ni. Kita kata dia mu kalau betul, mu kita tarik kau mu lah. Mari duk merempak minta sedekah orang-orang ni buat apa tak? Minta duk ambil suruh orang-orang dia. Kalau dia terpandang sungguh, dia tarik dia jadi jutawan. Ha, ni dok, dia dok ambil upah nak nak tarik duit baik, bayar 2000 saya. Patut kita tarik. Mu tarik tarik kamu lah 20 juta tu. Lah. itu banyak penipu-penipu ni, dia sendiri pun tak dia nak apa. Dajah dia mengaku dia Tuhan, mata dia rusak tak dia nak buat. Ha, itu di antara tanda-tanda kata di Syekh ni hadza mazhabu ahli sunnah wal jamaah. Inilah mazhab al sunnah wal jamaah bahawa dajjal itu ada ajaib dia tapi banyak kelemahan dia yang dia tak boleh nak buat apa-apa dan kita tamat dengan satu perbincangan dhaful mesih dajjal lemahnya dajjal jangan kata kuat dajjal ni lemah al masih dajjal insanun dhaifun la yaqdiru ala izalati awarihi paling lemah dajjal dia tak boleh beki mata dia ha kalau awak betul-betul pandai, betul mata awak tu dulu. Wa iza adrakal mu'min ayyamahu bila seorang mukmin yang betul-betul berpegang dengan tawakal Allah, dah dah tak nak kacau, tak nak kacau, tak nak kacau. Qala al-Muziri sebagaimana yang dinukil oleh Imam Abu Bakar al-Kalabazi dia kata walau lam yakun awar kalaulah dajal ni tak mata dia betul macam orang lain juga dua biji mata sudah pasti ramai orang lagi keliru dengan dia wa inna ma arada sallallahu anhu insan wa laysa bihayawan wala syaitan dajjal ni orang bukan hayawan bukan syaitan dan dia tidak ada kekuatan yang lebih daripada setakat Allah Taala izin kepada dia untuk tunjuk dia punya keajaiban itu setakat tu je dia tak nak buat apa Allahu Akbar eh? dan dia akan kekal mata dia tu tak nak baiki wa inna in sallat Allah alaihi bi ba'udatan kalau salah hatam lagi nyamuk pun dia tak nak awe nyamuk ha ah. bijak apa pun dengan nyamuk tak boleh nah hmm. jadi itulah antara kelemahan-kelemahan dajjal yang bunyi berat fahaza minan nabi sallallahu alaihi wasallam ini peringatan daripada nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menggalakkan orang-orang yang diuji dengan uh, dalam kehidupan kita ni dengan penguasa-penguasa yang zalim ke penguasa-penguasa yang menipu macam dajal suka menipu ni kamu berbaliklah Berpeganglah kepada bertawakallah kepada Allah Azza wa Jalla sebab mereka sebenarnya tak ada kuasa kuasa itu Allah Taala beri untuk nak menguji kita itu yang dikatakan oleh uh, para ulama Ahlus Sunnah jadi hasil daripada kalam Al-Kalabazi tadi anna dajjal insanun mislukum. Dajjal itu manusia seperti kita, dia lemah macam kita juga lemah. Kita lemah, dia lemah juga. Dan mata dia sebiji itu menunjukkan kecacatan dia maknanya bukalah dajjal itu Tuhan dengan simple je kita boleh tahu dajjal itu pembohong sebab mana ada Tuhan yang berkuasa nak diri dia itu lemah nak diri dia itu cacat mana ada kita manusia biasa ni pun tak mau cacat. ha, nah. nah, cacat. Uh, jadi oleh kerana dia tak mampu nak buat apa-apa, maka kita mengatakan bahawa dajal ini makhluk yang lemah. Cuma orang yang boleh ditipu oleh dajal, orang itu lagi lemah keimannya kepada Allah Azza Wajalla. Ada seorang penulis cantik buku ni, nama dia The, The, Road to Mecca. Dalam bahasa Arab kata At-Tariq ila maka. Asal buku ni ditulis ikut dengan bahasa Inggeris oleh Muhammad Asad. Muhammad Asad ni orang orang Hungary apa nama ni. Yang mari ke masuk Islam. Dia mari ke ke negeri Arab. Dia dia berkawan dengan raja pada masa tu. Dia tulis buku Jalan ke Mekah. Dia kata ini analisis dia ya, bukan syarah hadis pun. Kita buat kesimpulan. Dia kata manusia ni dengan dunia macam dajal. Dajjal tengok dengan mata sebiji Kita juga pandang dunia dengan mata sebiji Kita nampak Kita nampak hebat kita ni Sebab kaya Ada harta banyak Ada kekuasaan Ada tu ada ni Maka kita jadi manusia yang angkuh Yang sombong Yang tak kabur. Dia panggil pandangan Pandang madia Materialistik Itu dia panggil pandangan mata dajjal Sebab dia tengok sebiji Orang mukmin dia tengok dua Dunia ni kita ambil tapi bekalan ke akhirat. Dunia ni hanya bekalan ke akhirat. Bukan di sini tempat kita duduk. Jadi kalau kita kata dunia ni tempat aku duduk. Di sini tempat aku tinggal. Kita akan jadi tomok. Kita akan jadi macam-macam tomok. Berebut nak harta. Berebut nak jawatan. Berebut kerusi. Macam-macam berebut hari ni. Menipu pun tak apa. Asalkan boleh kedudukan. Kita mengatakan itu pandangan sebiji mata. Tapi sifat orang mu'min. Tak. Lah. Dunia ni hanya tempat meninggal bukan tempat tinggal. Kita tinggal apa? Tinggal kebaikan. Tinggal amat ibadat yang baik. Semua benda yang kita milik kita akan tinggalkan. Sama ada harta itu akan jadi milik kita balik. Ataupun menjadi milik orang lain. Setelah di menerima pusaka oleh anak cucu kita. Maka orang yang cerdik. Dia, dia tengok kepada dunia ini dengan dua dimensi dua mata, mata orang mukmin kita tengok dunia ini sebagai tempat persiapan sebagai tempat untuk kita meninggal bukan tempat tinggal yang kekal marilah kita keluar daripada mata dajal kepada mata orang mukmin yang benar tulisan ini ada kita nukilkan tuan-tuan boleh tengok dalam website Abu Anas Madani cari uh, dajal moden tajuk dia mudah-mudahan ada manfaatnya untuk uh, sedikit orang panggil motivasi kepada kita sekalian insyaallah baiklah para pelajar sekalian kita akan sambung lagi dalam siri akan datang halul masihid dajal al an keadaan dajal sekarang di duduk mana Dajjal ada ke tak ada lagi? Satu soalan. Kalau ada, di mana dia? InsyaAllah kita akan sambung dalam sedia akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atub ilaik. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Wa ala alihi wa sabi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.